sebelum ini semua sektor yang dibenarkan untuk beroperasi dibenarkan beroperasi sehingga pukul 8 malam. Setelah Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun KKM membuat penilaian risiko, akhirnya kita bersetuju untuk melanjutkan perniagaan bagi restoran dan juga kedai-kedai makan di mana-mana saja dilanjutkan sehingga pukul 10 malam. Kita tahu banyak kekeliruan dan menyukarkan dari segi penguatkuasaan kerana berbeza-beza dari segi waktu. Dan banyak juga permohonan daripada sektor perniagaan yang telah dibenarkan tersebut untuk melanjutkan dari segi tempoh masa perniagaan mereka. Jadi setelah membuat penilaian risiko oleh KKM, sekali lagi kita bersetuju untuk melanjutkan waktu perniagaan bagi sektor-sektor perniagaan yang dibenarkan boleh berniaga sehingga pukul 10 malam. Antaranya termasuklah kedai runcit, kedai serba nikah, farmasi, kedai keperluan harian, kedai makanan haiwan, kedai dobi serta kedai cermin mata yang telah kita umumkan sebelum ini, maka mereka dibenarkan untuk melanjutkan perniagaan mereka sehingga pukul 10. Jadi kita seragamkan semua waktu perniagaan bagi setiap perniagaan yang telah pun kita luluskan dan benarkan.